Speaker, Peraturan Mesyuarat 18. Saya telah mengemukakan satu usul di bawah Peraturan Mesyuarat 18 untuk usul ini disegerakan, tapi dia telah ditolak. Jadi saya nak tak payah Yang Mohamad baca. Kalau dah ditolak, kita tunduk kepada parutan. Bukan, saya minta alasan yang lebih, tepat. Segambut. Ini usul adalah mengenai GST. GST telah menerima reaksi yang negatif yang daripada segambut, semua rakyat, termasuk bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir. Ya Mohamad Segambut. Ya Mohamad Segambut, cukuplah, duduklah. Kalau kita minta peraturan, kita kena ikut peraturan ya. Okey, duduk Ya Mohamad Segambut.